Diturunkan. Aku tak perlukan foundation, faham tak? Aku handsome lah. Azhar tak boleh dengar suara abang nangis ya? Kenapa Azhar jadi panas? Tengok muka macam tu, relax lah. Macam mana ibu nak buang? Jangan kedukkan. Banyaknya, ya Allah. Banyaknya Azhar pakai foundation ni. Apalah pakai foundation. Tengok. Oh tengok, awak ingat lawa awak pakai foundation tu ke? Ya. Ingat lawa ke? Ha tengok. Yeah. Awak lelaki faham tak? Bukan perempuan nak pakai foundation. Pergi mana? Duduk sini nak pakai foundation. Kenapa? Pakai foundation buat apa? Ha? Saya suruh masuk dalam, ya Allah. Ibu, kau kata masuk dalam nak suruh abang ke? Nak suruh abang lagi ke ibu? Nak suruh abang lagi ke? Nak gigit abang? Nak suruh abang ke? Bukan saya kata nak serang abang. Nak serang lagi ke abang lagi ke ibu? Nak cakap abang lagi ke ibu? Kalau malam Azhar boleh kan? Huh? Kenapa malam Azhar boleh duduk dalam? Kenapa malam Azhar boleh makan sekali dengan abang? Siang tak boleh, kenapa? Apa beza siang dengan malam? Masalah apa? Memanglah nak serang abang lagi ke ibu? Bukan saya kata nak serang abang. Memang nak serang abang lagi, ibu? Nak serang lagi ke abang lagi ke? Janganlah serang dia. Nyaka abuse ke? Nyaka. Ni, breakfast. Nasi goreng ada. Ada ni. Mana apa? Nak apa? Ambil lah sendiri. Ha. Baju tu dah basuh semalam dah? Ni baju bila baju semalam? Bila Azhar dah lock. Apa yang pakai baju semalam? Masa bila Azhar dah lock, tak tanda baju. Sebab awak tak tidur dalam bilik, kenapa? Baju ke bawah melambak kan? Baju awak. Kenapa dah pakai baju semalam Azhar? Kenapa? Kat atas tak boleh. Payahlah nak wifi Azhar. Nak tidur pun nak wifi. Kenapa? Dah ibu dah buat bilik awak cantik. Lepas tu awak nak duduk bawah juga tidur kat ruang tamu. Kenapa? Wifi malam-malam tak payahlah. Tidur je lah. Dah duduk. Makan. Herbal Titi Channel adalah saluran yang memberi info dan perkongsian mengenai pelbagai jenis herbal yang baik untuk kesihatan. Antaranya, daun bismillah, daun betik, daun mulberry, bunga telang, kurma, habatus sauda, daun bidara dan beratus jenis herbal lain yang dikongsikan dalam Herbal Titi Channel ini. Nak tahu lebih lanjut? Jom subscribe Herbal Titi Channel supaya anda tak terlepas info kesihatan yang menarik.